Ramai eh. Dia jalan ke ni? Tengok lah jalan. Ya ke? Nampak kan? Oh ya. Kami sekarang naik tuk-tuk. 200 baht. Ya, inilah dia pemandangan di Phuket. Allah. Tak larang nak berjalan lah. Penat. Kena pagi jalan. Aduh. Oh, inilah dia Bangla Road. Bangla Road. Ya, inilah dia pub-pub. FBI Taipan. Oh, ni apa nama dia? Jang Chelon. Jang Chelon. Tadi makan dekat Starbucks. Pagi tadi makan dekat Starbucks. Sekarang tu dia Starbucks. Agendas. Sandwich tuna je pun. Dah penuh. Wah. Lambat-lambat tukang urut. Jauh memang nampak eh. Sampai dah.